Hello guys, welcome back to my channel. Welcome guys. Today I want to play Five Nights at Freddy. Siapa tu ni? Baru masuk padahal. Tak guna lagi. Kali ini saya ingin bermain Five Nights at Freddy. Apakah boleh? Apakah boleh? Siapa tu ni? Baru masuk. Transfer? Aku baru je mula. Okay guys, jadi kali ni kita jadi mod YouTuber dulu. Mod streamer. Hello guys, welcome back to my channel. Hari ni saya akan bermain 5 malam di Freddy. Apakah kamu semua setuju, adik-adik? Aku sebenarnya nak main game ni sebab game ni easy sangat tu. Aku tak takut dengan game ni. Mam, main Roblox bang. Main Roblox. Esok aku live Roblox esok. Siapa sini setuju aku live Roblox esok? Siapa setuju? Siapa setuju? Siapa setuju aku live Roblox esok? Satu orang je setuju. Mana lain? Potong apa tau? Tak betul siap. Dah lah. Main dulu, main dulu. Hari ni nak main sekejap ke? Esok kita live Roblox esok eh. Esok aku main Roblox. Ui, Roblox tu game senang tu. Game bocah je. Apa ni? Aku dah pernah main dulu. Jadi aku dah terbiasa. Okay. Alah, game ni senang je sebenarnya. Aku kalau main game senang macam ni, kita gila-gila. Dah gila dah. Yeah, blah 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 blah. Kalau dengar, pala tau ke siap. Okay, habis. Okay. Siapa toxic ni tu? Tengoklah sekena height dia. Astagfirullah. Tak payah sembunyi ke sini. Tak baik. Berkata kasar sangat tidak baik di sini. Esok hari raya, macam mana nak belajar esok? Boleh ke dalam malam ni? Dalam malam boleh ya? Dalam malam. Kecik apa tu habis? Tak cik apa-apa sahaja. Geling-geling kepala pagoi. Pagoi. Anjay. Kelas. Aduh, lagi tandas sekejap. Lagi tandas. Baik, nak buka puasa. Weh, pukul 5 baru. Hafiz. Okay. Baru pukul 5 eh. 5.47. Nak buat ni. Ha. Kau buka puasa kat mana tu? Kat Sabah. Sabah pun buka puasa ni suku. Tak betul siapa dah dia. Sekejap. Dari kecil sekejap eh Sabah eh. Habis-habis. They're left in some kind of free roaming mode at night.
something about their servos locking up, they get turned off for too long. They used to be allowed to walk around during the day too, but then there was the bite of 87. Yeah. It's amazing that the human body can live without. Hello, I am back. You know? Cepat kita pergi dekat Sabah. Palet tau sih, kau duduk kat Pahang. Bila si Sabah pun tak. Sabah pun buka puasa 6 lebih. Buka 5 pun kau. Tak puasa ni habis. Hihihi ha. Nanti saya nak beri. Slow sikit satu game tu. Ini juga, dia slowkan sikit eh. Dah ni dah. Dah ke? Dah. Hello. Saya game tu. Weh, jangan macam jap. Baru pukul 1 tapi bateri aku tinggal 60 lebih. Kotak kau. Jap, cuba check kamera dulu. Hilanglah 2 orang. Heh. 2 orang hilang. Yeah. Tak dengar. Tak dengar apa lagi yang aku dah jerit macam ni tak dengar. Sorry. Mana hantu dia? Demas dia tadi. Foxy. What the fuck? Foxy, what the fuck? Transfer, Foxy. Game apa ni, apa? Game, 5 malam di hatiku. Anjay. Kelas. Benda je. Sorry. Tak dengar. Kau nak aku juga ke? Sorry. Sekejap. Asas ni sangat. Bunyi apa? Macam-macam pulau habis. Nak 5? Jangan nak 5. Aku salah tekan tu. Wah, mati aku. Menang. Dah transfer. Abel tak dengar apa Abel cakap. Tak dengar ke? Hello. Assalamualaikum. Dah makan belum, kontol? Dengar? Dah dengar? Ha. Rasakah kena kontol dengan aku? Tak dengar. Telinga korang tu korek dulu lepas buka puasa ni, okey? Korek telinga tu, betul-betul. Geli? Memang korang geli dengar suara saya, guys? Emang iya, cok? Tak dengar. Sumpah, tak dengar. Tak dengar. Tai, yang kata tak dengar tu korek telinga, kan? Pakai headphone je sekali. Headphone semua pakai. Benda tu tak dengar ni. Also, check on the curtain in Pirate Cove from time to time. Kenapa korang tidak mendengar suara saya? Padahal saya sudah bercakap dengan kuat. Dah, saya, ya. Cakap je tak dengar. Apa tu? Transfer. Wah, suka dapur. Yo, what the fuck, bro? Suka dapur tu. Hello? Mana siap suka dapur ni? Wah, ada orang. Ada bapak-bapak, guys. Ada ibu-ibu, guys.
Ah, korang mesti takut. Siapa di sini takut, guys? Siapa di sini takut? Bang Hader tak hormat viewer. Eh, korang tak hormat streamer. Eh, tonton, penonton. Hormat streamer, anjing. Tak dengar, tak dengar. Dah jerit depan mata pun tak dengar lagi. Korang tu telinga tak tu, tak korek. Siapa pergi si official ni tak betul je. Wah, cik kacau. Oh, kacau aku. Sorry. Terkejut aku. Terkejut depa ni. Ada lagi. Takut Allah. Takut. Memang yang benar Hafiz eh. Apa cakap toksik bulan puasa ni? Astaghfirullahalazim. Eh, Fauzi. Hey yo, my friend. What are you doing, motherfucker? Eh? Cukup dulu lah. Fauzi, jangan macam ni. Tak dengar. Dadah lah tu tak dengar. Kontol. Sorry. Sorry adik-adik. Sekejap, cika. Oh, cika je, alhamdulillah. Wah, 4 AM jangan macam ni tu. Dua NMAC. Kejut aku. Aman dia tu korang takut dengan Foxy tu. Tak betul siap korang ni. What? Oh, yo. What are you doing, bro? Transfer. Tak baik toksik Bang Haider. Ya. Tak toksik. Dia tak toksik. Santai, tak toksik. Eh, pindah depan lagi, Cika. Menanglah aku. Yelah. Korang ingat aku takut ke? Dua main game senang macam ni. Macam budak-budak tu. Hello? Oh, tak ada orang. Memang tak. Oh, tengok menang lagi. Hebat sih aku ni. Eh, David demo. Oh, demo. Bagi tahu Encik Haider. Transfer the fun Muki Danish. Dah ada tamat dah. Okay, kita tak perlu main esok Roblox. Let's go, main hari ni Roblox. Ayo. Siapa sini ingin bermain hari ni Roblox, guys? Dah main Roblox sekarang je lah. Kita main game apa, guys? Wah, anjay. Kali ni kita live lama sikit, guys. Kesian korang. Menang demo pun bangga. Eh, Muki Danish. You shut up, you motherfucker. Shut up you motherfucker. Connect share kau. What the fuck? Haa, boleh. Haa, what the fuck? Nani? Belai ke bang? Belai? Apa belai? Belai. Ya, ma? Yeah.